Assalamualaikum guys, welcome to my channel Hakim Mati Masya. So hari ni kita nak main game Yet the Friend. Okay, yang ni kita macam kena balik account kita ke apa ni, start je kembali dapat apa-apa. Oh, dapat 112. Okay lah. Okay, balik. Okay. Alah, baru nak dapat ni record. Tu pun dapat. Baling. Pergi dapat new record. Kita boleh atuk. Kita boleh atuk guys. Okay, baling lagi. Tapi stress kita ada 115 kan tu kan. Ya, yeah, 115. Ah, oh, new record, new record. Mata-mata, macam jiwa. Record, new record. Okay, kat sini boleh-boleh pad. So, Hakim ada 375. Macam mana ni? Ni, oh ni kawan saya. Tak boleh mana? Mana? Kita baling. Baling dulu je. Sekejap. Sekejap guys. Aduh. Sakit. Saya terkena barang jatuh. Okay. Jom. Dapat ustaz ni. Okay. 1, 3. Balik kau, ambil kau. Satu. 152. Okay lah, not bad. Balik. 187 kan? Belum. Tak nampak. Okay. Kita tunggu sekejap. Sebelum kita tunggu tu, kita nak beli haiwan. 75. Tak nak lah. Ni 250. Tak nak lah. Ni 103. Tapi kan, beli pet kan. Beli pet. Kita beli pet. Weh, dapat Ankemon. Tak apa, kita beli Ankemon. Okay, apa dapat apa lagi? Epic Rare Legendary Mythical. Mari kita saksikan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar je lah kan. Bergaya bila bahasa. Lepas kita boleh lagi kawan kita. Ambil lah. Laju. Kita kan cepat balik untuk dapatkan tempat pertama. Tapi tak boleh, tempat pertama dah ada orang dah. Dia milin-milin. Okay. Ini kuat lah, 1,000. New record. Balik. Yes. 40. No record. Okay. Itu ada apa-apa dulu ke sini. Okay. Okay. Nak berdepat ke tak? Tak fikir. Tak fikir nak berdepat ke tak. Kita kumpul lah bintang ni dulu. Untuk kekuatan kita kan. Okay. Kumpul. Tapi kalau ungu dapat banyak. Okay. Banyak. Hakim, kalau sorry lah, kalau Hakim sorry sini saat sekarang hari ni tak sihat sangat kan. Bukan sebab puasa, tetapi tak beberapa sihat sangat. So, Okay, nak beli pet ni ke tak? Kita beli pet ni. Tapi bukan yang tadi tu, box tu dia kena sibuk. Nak beli ni ke tak? Nak beli ke tak? Kita dah tekan, dapat apa? Dapat bag, dapat apa?
Wih, 1.000. Yes, mantap. Oh, 1.000. Bisa lagi cak kuat kan. Okey. Tak akan mana kalau kita baling. Kita boleh Faiz kalau saya. Pew. New record. Mantap. Bukan new record. Kita mula ada 400. Kita bukan sampai 1000. Nak belikan yang bagi hebat lah. Okay. New record dekat depan tu. Okay. Satu. Kita ada berapa ni? Kita punya kekuatan ada 20,000 macam tu kot. Ya, 20,000. Lagi 1 minit. Alamak, bukan new record. Bukan new record. New record. Oh, new record tu. Saya tak, kan tak pasang. Okay. Baling. Okay. Depan tu pun new record. Apa new record? Tak faham. Tu tak apa. Aduh. Kita spin ni. 1,000. Wow, dapat semut. Rare. Mantap lah. Kita berapa? Wih, 2,000 lah. Kuat juga ni. Kuat. Okay, kita pakai, kita buang egg tu. Okay. Time left lagi dalam berapa saat? 30 saat. Untuk satu. Dua tapi kita. Yes. Lagi jauh. New record. Mantap. Mantap jiwa. Meledak. Tak tadi lah. Okay. Ambil kau. Kita balik Pepsi. Machine. Hey. Oh ni kalau nak trading kena 1 ringgit. Ini mahal untuk 390,000 kalau nak kita buat baru. Kita pegang emoi kawan rapat saya kat sekolah. Alah, kalau nak kena guru member ke? Aduh. Okay. Baling. Weh, hebat lah. Karina tu kita tekau. Aduh, sorry lain sikit kan. Tapi agak mustahil lah kalau kita nak lawan 1 ringgit. Sebab nak kita buat apa pun mustahil. Bismillah. What? Ladybug. Okay lah tu. Not bad. So far so good. Kita balik Michael Angelio. Benda-benda. Kita balik dia. Tapi aku makan. Okay. Skip kan. Aku tempat. Dah sakit dah. So sekarang aku ada 8,000. Tadi aku stop video dekat sini. Dan aku punya duit lebih banyak tadi. Atau aku spin nanti dapat ni. Tadi aku spin tu dapat 25,000. 50,000 kot. Oh ni apa? Slime apa lah. 15,000, 5,000, 11,000. Kita kumpul sampai 13,000 untuk beli kampek baru. Wih, setiap. Aku rasa aku main kampek lagi.
tambah kuat. Sebaling. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok. Wow, laju eh. Mantap lah. Berapa start di sini? 3,000 eh. 3,200. 12. Aduh. Okay, wih. Rip Ash. Rip by Ash. Wih. Aku ni tempat. Ada tempat yang ke atas sikit lah. Laju lah. Laju. Okay. Laju sangat. Sini kita klaim. Ada ampik kita yang label 18,000. Klaim gugut. Kita banyak. Okay. Metro. Ish. Yang ni juga Masih 29. Banyak lagi nak kumpul-kumpul guys. Okay. ini boleh spill boleh easter. Tapi aku masih nak tambahkan video dan barang apa pusingan nak kita tambahkan video. Okay. Baling Pepsi lagi Pepsi. Okay. Tapi kelajuan ni agak laju agak. 625 start tapi kita ke atas. Cuma lagi tebal. Okay. Okay. Itu premium. Dia nak spin. Udah apa-apa. Wih, Easter Dog MP. Wih, mantap. Berapa ke dia punya tu? Wih, tu lagi kuat weh. Tu kita try. Balik. Throw. Adakah wih, laju weh. Wih, laju. Tiba-tiba pula-pula laju weh. Laju. Ui. Tak apa. Aku rasa video sama sini je. Jangan lupa like, share video ini. Okay. Bye. Ciao lu.